Tak boleh duduk dekat sikit dengan Himan. Bagi aura sikit kat dia. Alright, we can do screen because I have 2 devices today. Yeah. Okay. Which question? Next. Yesterday, I think we stopped by KC, KP, and degree of dissociation. Betul? I think we do 1 ice table degree. 1 ice table kan? Tak buat ice table langsung. Oh, tak masuk, not your class. Kita berhenti kat soalan mana? 12. Okay, KC, KP sahaja. Alright, next question. 17. 17 kawan kamu request. 13. We'll go 13 nanti. 17 menang dulu. Whoever comes first. Okay. So, over here. Okay. So, over here. Quick question antara soalan favorite saya dan soalan parsial. Okay, antara soalan yang suka keluar dalam exam. Soalan senang tapi require some skill and technique because is your ammonium hydrogen sulfate decomposed according to the reaction. Miss okay. Tak present. Miss tak present. Miss present tapi tak present kat kamu. No, I need to share screen because I'm presenting as a screen. You guys make me super good in IT. Suddenly, I'm a noob. I used to be a noob. Still noob lah, not that good. Still messing around with a lot of wires. Nampak dah kah? Nampak dah kah? Tak. Ada, Miss. Thank you. Okay. Alright, sorry. Nampak jelas? Perfect. Okay. Quick one. I think the biggest problem in this question is due to the presence of solid. Betul? Solid jadi isu sebab dia bagi solid. Bukan setakat dia bagi. Soalan tanya pasal solid. Yang tu masalah. Okay? So, first and foremost, soalan yang dia bagi ada satu je data which is the mass of the NH4H2, ammonium hydrogen sulfide. Okay? Dan mass yang dia bagi ni adalah mass initial atau mass equilibrium. Kita mula atau kita berakhir dengan dia? Kita mula dengan dia because the word is placed in a sealed container. Saya mula dengan dia, we started off with this. Therefore, this is my initial. So, kita ada satu data je. I have mass initial of my ammonium hydrogen sulfate. Okay? Ni je saya ada 55 gram. And duka cita, I cannot use that because it's a solid. Betul? So the second thing yang dia bagi adalah KP value given 0.11 tak ada unit. Okay? So saya ada KP value, saya ada mass of initial. Soalan pertama tanya is a guided question over here. The first question asking for the partial pressure of the ammonium and also H2S at the equilibrium. Bermakna yang kita nak cari adalah partial pressure equilibrium of ammonia sama dengan berapa? Partial pressure equilibrium of H2S sama dengan berapa? Yang ni yang kita nak cari. Soalan bermula dengan KP. Soalan nak pasal partial pressure. Okay? So kita akan buat ice table. Dan soalan saya, ice table boleh buat dalam number of mole, boleh buat dalam mass, boleh buat dalam concentration. Soalan ni, ice table dalam partial pressure. Alright? Biasanya ice table kita memang buat untuk 3 tu je. Concentration, pressure, number of mole. Kita takkan buat ice table untuk mass. Ingat yang tu. Alright? 3 ni sahaja. Tak boleh buat ice table untuk mass. Therefore, I started the question with an ice table. So my ice table started with the equation yang dia dah bagi. Salilah equation yang dia dah bagi. Termasuk dengan solid yang kita tak nak guna tersebut. Kena ada. Okay? Ammonia gas, 1 mole. H2S gas, 1 mole. Starting off with the partial pressure
initial, partial pressure change, partial pressure equilibrium. Soalan saya, solid ada pressure? Boleh letak kosong? I want to remind you, zero, yes, kita letak dash. Zero is a value. I don't know whether you learn that in maths or not. Zero is actually a value, tapi value tu sekarang tak ada. Okay, kosong. Kat sini dia bukan kosong, dia tak wujud sebab dia adalah solid. So yang kita boleh letak hanya adalah dash. Jangan letak kosong. Especially kalau kita tak tahu soalan objektif nak keluar macam mana. Soalan objektif boleh keluar as simple as, so called simple lah. Pilihan jawapan A, B, C, D adalah I stable. Dia mungkin tak tanya jawapan akhir pun. Dia mungkin tanya change. Betul? Alright, saya tak tahu jawapan nak tanya macam mana lagi. Saya tak tahu soalan nak tanya macam mana. Nobody knows. Okay? So you need to know the concept of everything. So your initial over here, like we say yesterday, dia tak bagi initial dan dia tak tanya. Therefore, kita assume terus initial kosong. Betul? Alright, Mimi, change. Can I have the change please? Positive X. Positive X, lagi. Positive X. Alright, next, Sabila, why positive? The same question yesterday. For reactant, it will increase. Because the product will decrease, so the reactant will increase. But this case solid, so no change lah. But then the reactant Come again, product will increase or decrease? Product will increase. The reactant will increase. Okay, product will increase. So NH3 and H2S over that is a product, betul? Therefore dia akan jadi positif ataupun tambah. Pegang hanya satu X sebab koefisien dia satu. Soalan senang macam saya cakap sebab soalan dah bagi equation. Okay. Going back to your equilibrium straight away, your equilibrium over there akan terus jadi X. Betul? I hope you can see the trend right now. Kp telah diberi. Kp equals to partial pressure of ammonia darab dengan partial pressure of H2S. So kamu akan dapat X darab X. Kp dah ada 0.11. So kamu akan dapat X square equals to 0.11 punca kuasa X. Jawapan? 0.3. Betul. Alright, unit ATM. Okay. So, you have your partial pressure over that. Dan X bukan jawapan akhir. Jangan tinggal jawapan kat X. I mean, yang ni tak jadi isu lah. Okay, sebab kamu buat objektif sekarang. So, kamu akan dapat partial pressure ammonia akan terus jadi 0.3317 at equilibrium. Partial pressure H2S equals to 0.3317 at equilibrium. Sama. Sebab dua-dua bersamaan dengan X. Okay. Tapi saya rasa yang susah adalah B lah. How do we get the mass? PV equals to nRT. Why? Because we want to find the mole. Okay. Soalan yang dia nak sekarang, selesai ya? A selesai ya? Okay. Yang dia nak sekarang kat B adalah mass of ammonium at equilibrium. Kita nak mass benda tu pada equilibrium, bermakna bahasa lain, kita sebenarnya nak mass yang tinggal. Betul? Kita nak mass yang tinggal, kita nak mass yang left over, kita nak mass yang after the reaction. Sebab equilibrium akan ada selepas initial, dan ada perubahan baru sampai equilibrium. So equilibrium adalah hujung eksperimen kita. So kita nak berat ammonium hydrogen sulfide yang tinggal selepas reaction. Okay. Saya ada bermula dengan 55 gram. Saya nak cari yang hujung. Macam mana saya nak cari? Kita kena buat ratio. Tapi bila kita buat ratio, kita tak boleh buat ratio dengan mass. Kita kena buat ratio dengan number of mole. Satu, yang tu. So bila kita nak buat ratio dengan number of mole, another problem arise adalah saya nak buat ratio dengan siapa? Saya nak buat ratio dengan produk. Kenapa dengan produk? Sebab saya dah tahu produk ada banyak mana. Kita dah jumpa produk dihasilkan adalah banyak mana. Produk yang terhasil dalam pressure adalah banyak tu. Saya nak cari pasal reactant, question mark. Saya ada benda ni. Okay? We learn this in limiting reactant, remember?
Produk akan ditentukan oleh reactant. Banyak mana reactant yang telah react, how much your reactant has been reacted, kamu akan hasilkan banyak produk mana. So the amount of reactant will determine the amount of product. Vice versa. Product will determine the amount of reactant. So sekarang yang kita ada adalah produk, tapi kita nak buat mole ratio, macam kawan kamu kata, kita tak boleh buat guna pressure. Kita tak boleh compare guna pressure, kita kena compare guna number of mole. So PV equal to nRT come in. You need to use your PV equals to nRT to find the number of mole of your product. Okay. And how can I find the number of mole of my product? PV equals to nRT. Nak guna produk mana? Kamu guna produk mana? NH3. So kita guna hydrogen sulfate lah. So kita akan ambil partial pressure of H2S, volume equals to number of mole of H2S yang kita nak cari, RT. Mana-mana satu produk pun sama. Pertama, sebab number of mole dia, pressure dia orang sama. Kedua, kalau pressure dia orang berbeza sekalipun, guna ratio sahaja. So guna produk mana-mana pun akan sama. Okay? Partial pressure yang kita dah ada 0.3317 and we agree that is in ATM just now. So volume soalan dah bagi 5 liter. Number of mole adalah yang kita nak cari. R is a constant. R berapa? Temperature berapa? 523.15 Kelvin. Soalan bagi dalam degree Celsius, kita tukar kepada Kelvin. So from that, you will then be able to get the number of mole of your product. Okay? Which is kira, tekan calculator, tak nak bagi jawapan dah. 0.0386. Syikir dapat 0.0386. Yang kat rumah betul? Yes, miss. Betul, Miss. Okay. 0.0386. So you have 0.03 blah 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 blah. Soalan saya, number of mole ni number of mole product. Kita tak boleh guna lagi. Kita kena compare dengan reactant. Walaupun dia 1-to-1 ratio. Dalam exam nanti, since it's an objective, kamu kena tengok dia ratio berapa. Kalau kamu rasa kamu tak nak buat, tulis lengkap boleh, tapi kamu kena make sure dia adalah 1-to-1 mole. Okay? So kalau kamu dah nampak dia adalah 1-to-1 mole, tak payah tekan calculator pun. 1 mole of H2S, kamu akan tahu terus number of mole ammonia akan dapat 0.03 bla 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 tadi. Betul? Setuju? 1-to-1 ratio. Yang paling penting. Number of mole yang kamu dapat ni number of mole yang kita nak terus ke? Adakah ni number of mole final? Adakah number of mole yang kamu dapat ni, yang kamu dah compare adalah number of mole final? I have a product. I compare my product with my reactant. Yang ni adalah number of mole at equilibrium. Kikin kata. Yang lain? Hampa kan kalau saya tak suruh buka webcam, memang tak buka webcam kot lah. Do you need what? Red carpet webcam please. Buka dah kah? So saya yang tak nampak. Banjir? Sudah buka. Okay. Alright, dah nampak dah. Okay. Baik ah. So, the number of mole ni, number of mole apa? At equilibrium. Terus at equilibrium. Semua setuju? Kita balik kepada tadi. Produk akan ditentukan oleh reactant. So banyak mana reactant yang digunakan akan hasilkan produk banyak mana. Setuju? Okay. Sekarang kita buat terbalik. Saya guna produk untuk cari reactant. So by using the product untuk cari reactant, reactant yang saya cari ni adalah reactant yang tinggal atau reactant yang digunakan. Betul? Because one mole reactant
that used to produce product. Betul? So right now I use the product that I produce to find the number of mole of reactant. Therefore, the number of mole of reactant that you find over here, yang ni yang susah, is the one reacted. This is only the number of mole that reacted. Setuju? Okay, setakat ni. Kalau setuju, then we move on a bit. Kalau that is the number of mole that reacted and the question asking for the mass at equilibrium, and I told you just now, the mass at equilibrium is the mass that after the reaction. Bermakna nak cari after, kita akan ada formula macam mana? Tak adalah formula pun, logik macam mana? Macam mana nak cari yang after? Alright, to find the mass at equilibrium, alright, the mass at equilibrium must be the mass of your initial minus the mass that is reacted. Okay, saya terus guna mass sebagai formula sebab jawapan akhir saya nak mass. Kalau jawapan akhir saya nak number of mole, kita guna number of mole lah, betul? Okay, this is the important bit. So to find the mass at equilibrium, we need to change this mole reacted to mass of NH4HS reacted yang dah react. So by using the number of mole that you find, calculate the molar mass. I want the mass of ammonium hydrogen sulfate reacted. Okay, all right. Okay, are you getting over there on the calculator screen? I saw 1.9 something mass. Betul? So if that is the mass that reacted, saya tak nak yang react. Soalan minta yang equilibrium. So to find the equilibrium, we are taking the initial that given from the beginning, 55 gram, minus the mass reacted 1.9 something. You will then get the mass at equilibrium. Betul? Soalan setakat ni. Okay guys, am I going too fast or what? Boleh? Ya? Yeah? Alright. Kita tengah kira. Yang ni 55 tolak 1.9, saya rasa kamu dapat 53.0 something, betul? Itulah. Okay, hantarlah jawapan ni. Okay, yang paling penting kat sini. When the question asking for mass, bila reaction kamu ada reaction, kita ada 3 keadaan. Like I always say, you have your initial. Banyak mana kamu mula? You started with how much? Kamu ada change. Alright, bila saya kata change guys, the change is equals to reacted is equals to use. Banyak mana yang telah digunakan, banyak mana yang telah reacted. Okay? Dan at the end of the day, banyak mana yang tinggal. So kalau reactant dia akan ada initial, dia akan ada yang digunakan, dia akan ada yang tinggal. Kalau produk mungkin dia bermula dengan kosong, so banyak mana yang dihasilkan adalah final dia lah. Alright, produk tak jadi isu. Kalau dia mula dengan kosong, how much has been produced adalah final dia, hasil dia terus. Betul? So kalau reactant adalah soalan tanya, be very careful with what you are calculating. Yang kamu ada tu sekarang duduk pada level mana, stage mana? Adakah saya ada pada initial? Adakah yang saya kira tu initial? Adakah yang saya kira tu final? Dan always remember, whenever you are comparing with your product, kalau kamu compare dengan produk, reactant yang kamu kira mesti adalah reactant yang telah digunakan. The moment kamu compare dengan produk, mesti adalah reactant yang telah digunakan. Sebab saya dah guna dia banyak ni, baru saya akan hasilkan produk tu. Okay? So always remember this. And at equilibrium kat sini, maksud at equilibrium kat sini adalah perkataan lain untuk final. Apa yang tinggal. Okay? Tapi with that, so far, boleh? Okay. Kalau okay, kita nak bergerak ke next question. Any question from Google Meet? No.
Yes. Okay, next. Alright. Next question adalah soalan minta degree of dissociation. Like I promised, the next thing that I want to discuss, like yesterday, apa itu degree of dissociation? Anybody can tell me? Apa yang kamu faham pasal degree of dissociation? Sorry? Change. Apa yang change? Reactant. Reactant. Sayang, guna iPad. Bawa paper. Dan juga nak bawa paper dan orang ada tak sini paper? Obviously saya guna semua hanya semalam sebab semalam saya guna untuk kelas saya sendiri, kelas lain, kelas malam saya. Okay. Nama, leave it first. Biarlah dia orang kat rumah tu. Tak ada apa yang tu, just saya nak tengok dia orang je, dia orang ada je kat sini. Okay. Degree of dissociation, leave it dah, just and I'll do it. Tinggal je, dengar dulu kuliah saya, yang tu tak apa. Dunia je ni benda. Okay. So, when the question say degree of dissociation, bila kamu tengok soalan ni, I think the biggest problem in this question adalah degree of dissociation dia adalah dia tak bagi tahu dia nak kira untuk siapa. Betul. 99.9% bila soalan keluar degree of dissociation, dia takkan tanya siapa punya dia nak cari. Because the word dissociation represent apa yang saya cakap tadi dalam kuliah, benda tu cerai. Ataupun bahasa senang dia, benda tu digunakan. Alright, ataupun proper word reactant. So, siapa yang akan sebenarnya reactant? Reactant, betul. So, degree of dissociation kalau keluar, dia akan tanya untuk seorang je. Reactant. Alright, sebab tu kat situ, bila dia keluar degree of dissociation, dia tak cakap dia nak siapa. Degree of dissociation, that's it. Siapa punya? Straight away kamu kena tahu degree of dissociation adalah reactant punya. Dan soalan ni you're very lucky because you only have one reactant. Kalau dalam exam touch wood, dia keluar soalan yang ada dua reactant. Nak kira macam mana? Kira dua-dua. Kira dua-dua asing. Kalau saya ada reactant A, reactant B. Kita akan kira untuk reactant A, kita akan kira untuk reactant B. Tapi dalam otak kamu kena ada satu benda. Degree of dissociation hanya boleh kira untuk reactant. We cannot calculate degree of dissociation of product because we are not dissociating the product, we are producing the product. Okay? Sebab tu soalan degree of dissociation dia tak pernah tanya siapa punya. Okay? Always remember it's for the reactant. And what is the formula of degree of dissociation? Alright, dissociation like the word say is actually how much has been reacted, betul? Bila kita nak tahu how much has been reacted, dia senang je lah. Banyak mana yang digunakan bahagi dengan initial. So over here, my degree of dissociation adalah untuk seorang saja, degree of dissociation untuk NH4HS. Formula adalah sentiasa change over initial. And I use the very simple formula kat sini. I only use two words, change over initial. Saya tak letak unit. Sebab dia boleh ambil pressure change over pressure initial. Dia boleh ambil number of mole change over number of mole initial. Mass over mass. Concentration over concentration. Depends pada soalan. Kalau soalan, the entire question cerita pasal pressure, Han tak payahlah gigi tukar balik concentration sayang. Guna je lah pressure tu.
Okay, dengan syarat unit kena sama, kena duduk dalam bentuk yang sama. Kalau concentration change bagi concentration initial. Sama. Okay. So you have your change over here today. Kita akan ambil yang number of mole ke ambil mass? Mass. So the change over here adalah banyak mana yang reacted. Betul? So the change adalah banyak mana yang kamu dah guna. The 1.9 blah blah blah. The initial adalah 55. Betul? That is degree of dissociation. Class. Apa jadi kalau saya nak percentage of dissociation? Only change adalah darah. Okay, bergantung pada betul-betul dia nak degree atau dia nak change. So dia nak degree atau dia nak banyak sangat kabel. Saya pun tak tahu yang mana function, yang mana tak function. Okay, happy with that? Question? Alright, easy. Okay, a few things over here. The first thing adalah solid tadi. Solid dalam ice table kita guna dash. Second thing, mass at equilibrium adalah mass yang tinggal atau leftover. Itu maksud dia. Third thing, bila kamu compare dengan product, whenever you're comparing with your product, the mass or the number of mole that you calculate is the mass or the number of mole used or reacted. Okay? And bila dia adalah degree of dissociation mesti adalah untuk reacted. Okay? Question so far? No. Kita ada soalan, sayang 12 ke 13 tadi? 13. Oh, tak boleh buat kan? Sebab saya tak bagi equation. Equation saya tinggal. 0.2 mole HI injected. So I started with HI. Therefore, it's the dissociation of HI. Kita mula sikit. Kita assume soalan ni sekarang keluar dalam objektif dan dia tak bagi equation. Macam mana aku nak teka equation dia? Okay? Alang-alang saya dah tertinggal equation tu, kita jadikan dia soalan susah. The question started off with 0.2 mole of HI injected into a 2 liter flask. So I have a volume 2 liter. My question, all right, at this temperature and this volume, the 0.2 mole initial change or equilibrium. Initial. Setuju? Ikin kata initial. Alright? Ya? Yeah? Sebab dia tak cerita pasal equilibrium lagi. Betul? And the word injected. Injected samalah dengan I started with. I placed in. Betul? Perkataan yang sama. So, the number of mole given is the number of mole initial of the HI at 0.2 mole. Setuju? At equilibrium. Yang ni jelas lagi tersulur. At equilibrium. Perkataan dah bagi tahu. At equilibrium, concentration HI given. So, confusion yang dia bagi adalah satu dia bagi dalam number of mole dan initial. Satu lagi dia bagi dalam bentuk concentration dan equilibrium. And your label akan memainkan peranan yang sangat penting. Okay? Bear that in mind soalan. Saya okey ke? Alright. Bear that in mind dalam soalan dia akan bagi apa-apa value. Kamu kena tahu value yang dia bagi tu number of mole, concentration, mass or whatsoever. Jangan salah dari awal. Jangan excited sangat jawab soalan. And I always tell my student 30 soalan. Baik saya jawab 25 betul semua daripada aku jawab semua 30 tapi saya salah separuh. Ya, what I mean? Saya bukan suruh kamu tak habis jawab sayang. Kita usaha untuk habis jawab lah. Hampa jangan cakap, oh Miss Mo kata tak payah jawab semua. Janganlah buat macam tu. We will try our best to answer everything that we could. But when you're answering that question, don't do it fast. Do it right. Okay? Do it right guys. Ala-ala aku nak jawab, aku nak betul. Okay? So, label. I have number of mole. I have concentration. Soalan tak bagi equation. Biggest problem. Betul? Aku tak tahu aku nak buat apa. Soalan bermula dengan HI injected. Aku nak buat apa? I would say, dia adalah soalan dissociation. Bila dia tak bagi apa, HI sahaja, HI adalah gas, dia boleh pecah kepada H2 gas. Dia boleh pecah kepada I2 gas. Touch wood. Kalau dalam exam, dia tak
keluar equation. Soalan ni memang keluar dalam exam katakan dan dia tak bagi equation. Saya bermula dengan HI. Saya nak buat apa? Aku nak teka reaction dia apa? Dia duduk seorang, betul? Saya bermula, saya insert dia je, tak ada orang lain. Bermakna reaction dia je lah. So kalau dia je boleh buat reaction, biasanya we are going to do decomposition. Like your water just now, I can break your water to become your H plus and OH minus. Okay? Like the dissociation of apa lagi? Tadi kita belajar chapter 7, I have my magnesium hydroxide. So I can break it to become my Mg2 plus and my 2OH minus. Sebab dia duduk seorang. Dia tak ada reaction dengan orang lain. So kita akan assume terus dia adalah decomposition. Okay? Boleh? Just in case soalan keluar lah dalam objective, we never know what will come out anyway. So you got this equation done and make sure it's balanced with the gas. So balance. Okay. Soalan minta Kc. By looking at this formula, I can write my Kc straight away already. My Kc will become my product, H2, my iodine, I2, over my reactant HI. Tapi, nak kira Kc, value yang kena masuk dalam tu adalah kilogram. Betul? Kita ada tak equilibrium? Ada seorang. Ada HI. Tapi saya tak ada untuk H2, saya tak ada untuk I2. So, kita kena buat I stable. Dan nak buat I stable, sama. I stable, equation dah ada, settle lah. Kedua, bila nak buat I stable, satu je kamu kena fikir. Aku nak buat dalam number of mole, pressure atau concentration. Up to you. Number of mole boleh, pressure boleh, concentration boleh. Nak buat concentration. Okay. So you decide. Because when I say you decide, bila kita pilih nak buat concentration, the initial, the change, the equilibrium, everything must be in concentration. Dan kamu kena buka mata kamu last. You need to know which value is concentration. The value that I can use straight away is this one. Yang ni kita boleh guna terus. Jujur lah. Tak payah buat apa, tak ada change, tak ada apa. Saya boleh masukkan dia terus. Yang ni 04078. Betul? Tak salah kan? Itulah dia. Right? Tapi masalah dia sekarang wujud. Saya initial tu adalah number of mole. Dan kalau soalan exam ni keluar, inilah tempat yang dia akan trick kamu. Dia bagi dua value, orang yang sama, tapi satu number of mole, satu concentration. Nampak? Okay. So, the number of mole, you need to change it to concentration. So, you are going to find the HI initial equals to 0.2 divided by 2. Oh, aku suka bagi volume 2 liter. Sebab saya malas nak kira. Banyak soalan dah, 2 liter cistern. Lepas ni kena buat volume 1.35. Kau dah saya tak boleh congak kan? So you have your initial over here 0.1. Happy? And we still have a lot of empty spaces that we need to fill in. So finish off the initial. HI initial dah ada 0.1, product kosong. Okay, lagi. Change. Plus plus X. Kat sini plus X pula. Okay, zaman ni saya habiskan. Okay. Reactant? Negative 2X. Easy. Betul? Selesaikan. Kosong tambah X. Kamu dapat X. Kamu dapat X. Over here, 0.078 akan bersamaan dengan 0.1 minus 2X. Boleh dapat X? Solve the X, I want Kp value. Okay, saya nak tambah soalan. Saya nak Kp value. Saya nak percentage of dissociation. Yang duduk kat rumah, saya nak jawapan Kp. Saya nak percentage of dissociation. Is that okay? Saya nak jawapan dari rumah. Yang dah set kira, on top of the Kp value, I want Kp and I want Kp of dissociation.
I want percentage of dissociation. Sorry. Anis, pakai nilai Anis berarti Anis apa? Anis dah bulan. Anis dapat 0.01 on Anis. Setuju? Next. And I want degree of dissociation. Data N sama dengan berapa? 0. I talk about that yesterday. Data N equals to 0. Do you get it? Tapi kamu kena tulis lah data N sama dengan kosong. So, KC, KP sama. Betul? Alright, we talk about that. Oh, by the way, Sisil ni kau ini efek. Oh, memang dapat ini. Nanti dia juga. Nanti kita tahu. Hazim, is the class okay so far? Izam, sorry. Izam, is the class okay so far? Okay. Apa dia sayang? Okay, okay. Apa gelak, apa boleh lah. 200 orang nak ingat satu Miss Fong, satu Miss Fong nak ingat 200 orang. Mantap, aku memang tak ingat nama. So, if okay, Anira, can I, the X value I have calculated, 0.1 minus 2X equals to 0.078. Anis kata X dapat 0.011, Anis betul? Okay. So from the X, kita boleh dapatlah kat sini sama dengan 0.011, 0.011. And like I said yesterday, kita akan highlight benda yang kita nak guna. Okay, kita highlightkan benda yang kita nak guna. That is my equilibrium, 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 equilibrium. So, perlu saya tunjuk KC? Tak perlu Saya nak tahu KP value. Anira, what is your KP? Kejap Miss, tengah cari lagi. Saya tak nak degree saya bukan nak degree of dissociation, saya nak percentage of dissociation. Tengok betul-betul. Anira, I'm still waiting for KP. .0199. Setuju saya? Okay. So that is the KP value calculated. Your KP I believe somehow adalah sama dengan KC kamu. Because the delta N calculated is equals to 0. When the delta N is 0, by the way, untuk siapa yang lupa kenapa delta N kosong, we take count of the gas, we take count of the gas.
gas total kat produk adalah 1 tambah 1. So we have 2 mole of gas. And on the reactant, we have the gas. We take count of the gas. We have 2 mole. So we have 2 minus 2. Your delta N sama dengan kosong. And I give you this trick yesterday. When delta N equals to 0, Kc sama dengan Kp. Easy. Betul? And degree of dissociation. Saya nak tanya pada sini. Miss, is it degree or percentage? I want percentage, sorry, percentage of dissociation. 22%, Miss. 22%, setuju? So we are going to take the change, where the change over here is 2x over 0.1. By the way, why 2x over 0.1? Because we are taking only for the reactant. Whether in my degree of dissociation kena darab, sorry, percentage of dissociation kena darab 100, therefore you're having 22%. Setuju? Sekali lagi, whenever soalan tanya percentage of dissociation atau degree of dissociation, 99.99% dia takkan bagi tahu siapa punya. You need to know kita nak cari untuk reactant. Boleh? Okay, menjawab soalan. So, soalan ni boleh keluar sebagai soalan yang tak ada chemical equation dan kamu kena tahu bila dia tak ada chemical equation, dia hanya ada seorang, kita akan buat decomposition, kita akan pecahkan dia. Okay, decomposition means kita akan pecahkan dia. Okay, lagi soalan next. Miss. Yes. 1L. 1L. You ask question 1L today. I'm interested with question 1L. Kan soalan satu senang je kah? 1L. This one, Benjin? Yeah. Why you didn't ask yesterday? Because I haven't do. Thank you for your honesty. I'm waiting to see how honest you are. 1L, ladies and gentlemen, this is a quick one. Then we go for 18 just now. Okay, the problem over here, solid, liquid, solid, gas. Okay, soalan minta Kc, Kp. By the way, soalan tak balance lagi, so we'll balance it out. How can I balance it? For H2O liquid and gas. Fe? 3. Betul. Let me have a quick check. Yes. Betul? Correct ke? 8. Baik, stop. Over here baru ada 4. Over here 4 tambah 4, 8. Two kat sini tak cukup. Hanya my answer. One L. Oh, wrong question. Wrong question. Tak lewat. I think I know what is wrong. Can I change the question? Sebab bila saya tengok tu saya dah rasa pelik. I think it's a hydrogen gas. Iron dissolved in water. Formation of oxide is actually a burning hydrogen gas, definitely. Then we do it. Alang-alang dah tanya, then we do it. So, you have your 3, definitely 3 Fe. So, kat situ kena ada 4. So, you have another 4. 8, 4, 0, 3. Yeah, okay. Dah balance.
So this question over here, when I want to do for the KC, quite simple. KC kita hanya akan ambil gas dan juga aqueous. Solid tak ambil, liquid tak ambil, solid tak ambil. So KC akan sama dengan concentration H2 kuasa 4. Sama juga dengan KP, KP pun akan sama dengan partial pressure of H2 kuasa 4. Betul? Definitely my bad, soalan salah. Boleh? Nak bincang soalan lain boleh? Can I take a quick look on the M? M, soalan tadi je, bawah L. What would be your KP? Anybody can tell me your KP? Not valid, why? No gas at all. Sebab dia aqueous, solid, aqueous, aqueous. So KP tak wujud. Okay, sebab tak ada gas. Betul? Alright, tu je nak tanya. Just put alang-alang ada kan Benjin tanya. Thank you Benjin. $18. Kenapa kita tak beli projektor dari awal lah? Sampai saya tak payah kita terima banyak kat wifi set latihan. I survey yesterday night after one day of using the projector and I realized the things I love never comes cheap. Standard tinggi. Oh my god. Yang saya berkenan almost 3K. I'm like, wireless, Bluetooth, everything, cable semua hilang. Bestnya. Okay, 0.02 mole of SO3 is pumped into a closed vessel. So obviously I started with that with a volume of 1.52 liter, finally bukan 2 liter. And it is heated until equilibrium achieved and this number of mole of SO3 remain after the equilibrium. Benda yang sama, lebih kurang sama tapi slightly better sebab dia bagi dua-dua dalam number of mole. So saya ada number of mole initial of SO3 which is 0.02 mole. And then saya ada number of mole equilibrium untuk SO3 juga tapi 0.0142 mole. Betul? Soalan tanya KC. So another problem adalah dia tak ada chemical equation. Betul? Macam soalan tadi, kalau HI akan pecah jadi hydrogen gas, iodine gas. Untuk kat sini? Dia akan pecah SO2 O2. Sayang, bila dia dissociate ataupun yang ni kita panggil more on decompose. Alright, bila dia decompose adalah breakdown. Dan logik dia adalah bila kita breakdown, kita kena form something yang kamu biasa jumpa. HI tadi. Kita tak biasa jumpa HI. Tapi kita biasa jumpa hydrogen gas dengan iodine. Sama, SO3. SO3 is not something stable. Tapi SO2, sulfur dioxide, ada dia kat udara kita. Oksigen gas ada je. Benda tu adalah stable. Kenapa berlaku decomposition? Sebab kita nak pecahkan benda yang besar kepada benda yang lebih kecil dan lebih stabil. That is decomposition. Okay? So if the question is not given, the equation, you need to work out the equation yourself and definitely balance it out. Okay? And how can I balance this, by the way? Dua pada SO2. Betul? And I think it shouldn't be a problem from that. Okay? Buat, siapa yang dah buat, buat. Siapa yang tak buat lagi, sila buat. Saya nak KP value. Sebab dia dah tanya degree of dissociation. So saya nak KP value. Do we need ice stable, by the way? Do we need ice stable? Yes. Alright. And ice stable kamu nak duduk dalam number of mole atau nak duduk dalam concentration? Concentration. Boleh buat dalam concentration terus supaya kamu boleh guna KC terus. So,
Your friend saying that I stable will be in concentration. So semua number of mole yang dia bagi dalam initial and equilibrium kena tukar ke dalam concentration. And on top of this question, other than the Kc, other than the degree of dissociation, I want Kt. Wait, what? I will discuss the answer from anyone in the Google Meet. One picture WhatsApp to me. Manusia-manusia yang bertuah. I want quick and I want correct. Oh, tak ada cari KP sebab tak ada temperature. Tak boleh bagi temperature. Nak buat apa tu? Saya ada tapi this is K2. Ani dapat KC, KC. Ani dapat KC 2.7871. Nobody gave respond, any? No. You can say no. Dapat? Bahwa KC adalah dari 10%. So yang darat 10.94. Darat 10.94. Darat 10.94. Okay. Sabila, what is your KC? 6.37653 times 10 power negative 4.
6 point something times 10 to the power of negative 4? Sabila said. Let's see, let's see. And I want answer from Fatnin. Fatnin, WhatsApp hantar gambar? Sekejap Miss, tak siap lagi. Ya, saya tengah tunggulah ni. Kau suka tutup-tutup tak nak bagi saya tengok? Tak nak jalan lah tu. Sedih. Tentak. Saya jalan yang dia pun. Alright, cross check your X with your friend. Tesa yang tu, cross check your X, tengok substitution. Kalau semua sama, tekan balik calculator. Cuba dapat berapa? KC. Sabila, many of them getting 3 point something times 10 to the power negative 4 over here. Why are you getting 6 point something? Check your answer, Sabila. Kita tunggu jawapan daripada Fatnin. Miss nak sampai mana tadi? Sampai KC. KC pun cukup lah. KC. Sekejap Sampai kat KC pun cukup lah. Fatnin? Betul kat KC? Sabila, recalculate. Sabila, answer is wrong. More than half of the class getting 3 point something times 10 to the power negative 4. Have you recalculated, Sabila? Yes, I'm checking. And are you still having the same answer as just now? Yeah. You're still getting 6 point something.
Yes. Show me your answer. Send it to your WhatsApp. Send it to my WhatsApp. Show me your answer. Oh my God, I left my mouse. Alright, cek jawapan yang duduk kat depan mata saya. Nak semua orang yang duduk depan mata saya, jawapan adalah sama. Cross check with your friend until degree of dissociation until KP. Table by table. Now. Move. Miss, I know my mistake already. Yeah, I saw too. Just about to ask you to identify your mistake later on. Can you tell me now? The change is plus 2x. The change is plus x. And plus how many x? For SO2 plus 2x. Plus 2x and SO3? Minus 2x. Perfect, Sabila. Recalculate everything, including your KC, KP, and also your degree of dissociation. Everything is wrong because your SO3x is wrong. So your degree of dissociation also wrong. Please. All right. 10 seconds. Jumpa salah? Kenapa tak tahu temperature? Tak payah bagi tahu je room temperature. Dan jawapan saya dengan saya dia buat 4 pilihan, saya buat 5. Lain banyak sekali. Lain banyak tu banyak mana? Dia 3.28 cm, saya dapat 3.88. Tapi darat 10% lagi 4 saya. Tak lari banyak. Itu KP dia pun. Tak apa. Sat X kamu berapa? Sat, saya dapat 1.99. Dengan syarat tekan calculator betul lah, saya terima je jawapan. Tengok sekali. Alright, can we? Belakang selesai? Sama dah? Okay, kalau dah sama. Guys, a quick look. Sabila, keep your mouth shut. I want the mistake. Find the mistake. Bergerak tak nampak. Thank you.
The mistake happen over here, kenapa Sabila dapat lain walaupun dia dah kira banyak kali saya rasa tadi, adalah the mistake over here. The change. The SO3 over here and the SO2 and the O2, Sabila, there is a bit more things that I want to tegur sebenarnya. Your SO3 require a gas over here. I want it quick, but I want it correct. Okay? SO3 is a plus. First and foremost, the moment dia hantar gambar, bila saya tengok, dia adalah minus tapi dia adalah 2x. Betul? Kat sini dia adalah plus tapi dia adalah 2x. That's why your equilibrium akan jadi 2x. Over here dia kena tolak 2x. Even though the x is correct. Sebab bila saya tengok, saya jumpa x dia adalah salah. So bila saya nampak x dia salah, saya akan pergi terus kat change. And I realize that the change yang Sabila buat, Sabila salah kat sini. Sabila, semua change, not only to Sabila, to everybody. Okay? The moment kamu nak buat change, the moment tu kamu kena make sure equation ke atas tu adalah balance dan betul. That's why on top of the ice table, you need a balanced and correct chemical equation. Alright, sorry. Okay, boleh. And then I have a correct set of answer over here. Let's take a quick look of, I think, Fatmin answer over here. Where I have the ice table, take a quick look on the ice table. I started off with the concentration yang dia dah kira. Concentration SO3 initial 0.0132. Setuju? Alright, dia dapat kosong sebab dia product. And then I have my minus 2x, plus 2x, and x. Agree? So equilibrium saya dapat 2x, saya dapat x. Perfect. And Anira letak terus concentration equilibrium adalah 0.093 yang kita dah kira tadi. Daripada number of mole. Okay? So your 0.0093 will actually equals to 0.0132 minus 2x. Yang dia conteng kat bawah ni, conteng sungguh. Alright, entah-entah jawab cakap aku tak nak tegur. Aku tegur pun no point. Okay, fine. You got your x. Betul? Jawapan kamu akan lain kalau Anira guna, kalau Fatmin guna 0.0195 berbanding dengan kawan kamu yang guna 1.95 ataupun bla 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 times 10 to the power of negative 3. Betul? Jawapan kamu akan lari. Okay? And then tak apa, kita still terima. Kc equals to oxygen, the product to the power of 1 times with SO2 to the power of 2 over reactant. Ada masalah Kc, Kp? Tak ada ya? Substitute the correct value. Make sure the value that you are taking in is every value that already at equilibrium. Chuck that value in. Press your calculator correctly. Your Frank rating 3.429 times 10 to the power of negative 4. Jawapan akan lari sikit, depends pada titik perpuluhan X kamu. Okay? Boleh? Tapi lebih kurang kat situ saya terimalah. Alright? And that is my KC. Question asking for. Question did not. I did. Question, I add in KP. So, bila KP, soalan saya satu je. Delta N saya berapa? Delta N calculated equals to 1. 3 sebab 1 tambah 2. Alright, so dapat 3 tolak dengan 2. So, you have your delta N 3 minus 2. That is your delta N. So, put in the value, kamu akan dapat your KP. So KC, bila KC dah berubah antara kawan-kawan kamu, bermakna KP pun akan ubah lah. Betul? Alright, tak ada apa kat sini. Can I have the KP value, Sabila? Your new KP value? 24.466. 24.46. Betul? Sabila, I say the new KC value. Did you recalculate your KC? Sabila, I want KP value, please. While waiting for Sabila, temperature berapa? Sayang, temperature berapa? 273.15. Kenapa 298.15? Kenapa 25?
Alright. 8.3895. 8 3895. Correct class? Setuju? Lebih kurang? Dapat apa? 8 point? Sabila, press your calculator again. What are you doing? 8.0 something. Saya tekan tadi, saya dah tak ada. So, saya rasa saya dapat 8.0 something. Okay? And, yeah, Sabila, please press your calculator. Oh, what do you get for QP? Yes, Sabila, come again. 8.3895 times 10 power negative 3. How do you press your calculator? Because you're using your friend data over here. Okay, boleh. Boleh. Times 10 to the power negative 3. Boleh. Sebab X kamu titik perpuluhan yang berbeza. Boleh lah. Okay, tak apa. Okay, get it? Delta N is 1. And why the temperature is 298 Kelvin? Because I stated my KP is at room temperature. So 298.15. Betul? Because it's a 25 degree Celsius. Banyak kali dah kita ulang benda ni. Okay? So, any problem with this question? The question started off without equation. I think that is the biggest problem. Okay? Soalan yang level tinggi lah orang kata. Dia tak bagi equation tapi hang kena buat. Okay? So that is the question that you need to struggle. Bear that in mind, kalau kita bermula dengan satu orang, kita akan buat decomposition. Decomposition means we will break the thing to something smaller and more stable. Okay? Boleh? Finger cross. Semua soalan ada equation. Okay? Kita doakan yang tu. Okay. Any other question? Soalan 20 kamu kena hantar sebagai soalan tutorial. So saya tak bincang. Sorry. Semua kelas saya tak bincang. Sebab nanti kamu pergi buka video. Soalan 20, I will let you know later. Soalan 20 adalah soalan yang kamu, satu-satunya soalan yang kamu kena hantar. Okay? Lagi? Let us take a quick look. Ada tak yang tak boleh buat? Soalan bagi equation, senang. Can I have the balance equation of question 40? I just want the balance equation. Ong, can I have the balance equation, please? 302 gas plus 2N2O gas equal to 4NO2 gas. Setuju? Okay. Antara yang saya rasa soalan orang kata higher level sikit lah. Betul. Okay. Soalan yang di antara higher level sikit. Soalan saya untuk soalan ni senang sahaja. I want KP value. Kalau KP value kamu betul, yang kamu kira ni, bermakna semua jawapan kamu betul. I want KP value. Pick one. You already have the KC calculator. Just work out the data. Press your calculator for KC and I want KC. I want KP value.
Baru nak buat dan disaster. Baru nak buat memang hang takkan dapat lah. I told you to answer my question. Aku tahu siapa yang itu. Wait, kawan tak tahu dia apa? Ya, biasa. Yang kena alam. Can we use the value given straight away to chart into your KC? Can we use the value straight away and put into the KC? Why? Saya tak bincang soalan ni, soalan yang lebih kurang sama dengan semua soalan yang kita dah bincang, betul? This is the number of mole, this is the number of mole were placed in a vessel allowed to react. So that is my initial. That is my initial, betul? When the system reached equilibrium, the number of mole found was this. So this number of mole adalah equilibrium. Can we use the value straight away and calculate KC? No, we need ice table. All right, we need to change the concentration and then we need to do ice table, betul? And then you will get your KC. All right, KP calculated. Mimi, KP kamu? 1.8977. Setuju? Kalau KP kamu betul, then the rest akan betul. Soalan last sebelum kita masuk kepada quotient, saya nak degree of dissociation. Apa jadi untuk soalan ni untuk degree of dissociation? When you have two reactants. Kamu kena label dua-dua. Kalau kamu kena kira dua-dua dan label, you nak kamu yang betul. Aku kagum kelas kamu ada soalan yang kamu tak tanya.
Soalan yang kena buat quadratic. Apa duk tu? Ya, soalan 19, soalan 20 pun yang saya nak kamu hantar. Soalan 16 ke 17 pun ada. Bukan 17. 15. Betul? Aku duk tunggu dari tadi, tak ada siapa tanya. Soalan 20 ada, tapi soalan 20 saya nak kamu hantar. Soalan 19. Tapi tak ada siapa tanya. Aku macam kagum. Alright. So, yang ni adalah more on teknik menjawab lah. Okay, like I say, bila soalan tanya degree of dissociation, dia akan tanya untuk dua-dua reactant. Dia mesti akan tanya untuk reactant dan the problem arise over here is I have two reactant. So how can I answer the degree of dissociation? Dalam objektif pun sama, kalau dia tanya dua-dua, pilihan jawapan tu mesti akan label value mana adalah untuk siapa. Okay? So tengok betul-betul bila kamu pilih jawapan and cara kamu nak label senang je, degree of dissociation untuk oksigen, degree of dissociation untuk N2O or your reactant. So bila kamu ada I stable, I believe I stable kamu adalah 3x over initial and then this one adalah 2x over initial, betul? Substitute in your x value, kamu akan dapat degree of dissociation oksigen dengan degree of dissociation N2O. Okay? Ni degree of dissociation oksigen 0.26. Setuju yang lain? Human, kawan kamu ke depan tu nama apa? Yeah, come on boys. I want degree of dissociation N2O. 0.5. Betul? Setuju? Benjin, okay? Okay. Alright. And like I say, saya nak tunggu soalan ni, soalan 19, soalan 20 sebab kawan kamu dah tanya dan tak ada siapa tanya. Aku kagum betul. Soalan 19 tak nak tanya kak? Lepas tu saya nak habis dah. Saya nak bergerak ke queue dah, tak nak bincang. Kejam, saya duk tunggu je kamu. Dia kalau tak tanya sama ada kamu boleh buat sebab kamu faham video saya. Ataupun satu lagi, kamu tak tanya sebab kamu tak buat lagi. Dan saya tak nak bincang 19 sebab 19 senang. Lagi, saya nak bincang 15 kot. 15 sebab X dia, saya nak bincang 15. Very quick, saya bincang cara je saya tak tunggu kamu settle equilibrium, apa tu? Quadratic tu balik tekan sendiri ya, quadratic tu saya tak ajar dah. A mixture of Hi, I2 and Hi with the initial concentration. So yang dia bagi ni semua adalah initial. I have the initial of Hi given 0.00623. I have the initial of I2 given. Semua adalah initial 414 molar. I have the initial of Hi given. Semua dah bagi. Dia mula dengan soalan senang tapi dia berakhir dengan cara yang susah, quadratic. Betul? The temperature given 430 degrees Celsius. The equilibrium constant dia dah bagi Kc 54.3. Calculate the concentration of each species at equilibrium. Okay? So, saya nak kira species ni kat equilibrium bermakna saya perlu I stable lah. Equation dia tak bagi. So, let's say kamu start equation dengan kita assume dia adalah gabung. Soalan saya salah ni, saya rasa dia ada equation, saya tertinggal kot. Kadang-kadang saya dah buat soalan, lepas tu saya lupa nak masukkan equation dia. My bad, definitely my bad. Okay, selesai. So, I stable. Initial, I stable change, I stable equilibrium, right? Check in the value that you have. So, you started off with 0.0623, 0.00414, you have your 0.0224. Agree? Sabila, can I have the change? -x plus 2x. Thank you. Agree, class? Great. So you have 0.00623 minus x. You have 0.00414 minus x. You have 0.0224 plus x. And the World War III problem arises.
How long you take to find the x? Half an hour. But you only have 1 hour and 30 minutes to answer 30 questions. Kita ada satu cara adalah saya pun tak pandai sangat. Saya pandai lagi buat quadratic zaman saya. But your calculator, every single model of your calculator ada cara untuk key in the quadratic dan kamu dapat x1, x2 terus. And we have one great invention in this world called YouTube. Saya nampak ramai guna model yang berbeza. Your calculator. Pergi kat YouTube, cari model calculator kamu dan cari dalam tu how to find quadratic unknown. Alright, dia ada cara key in dan kamu belajar key in tu dia akan dapat terus x1, x2. Please go and learn. Because you might spend 20 minutes to find the quadratic, tapi 20 minutes you should be answering 7 questions, not 1. Is that clear? Okay. So, kenapa quadratic? Because KC is given. So, by using the KC given, the formula of KC as always, the product to the power of 2 over H2 to the power of 1, I2 to the power of 1. Betul? Kenapa quadratic? Kamu kena masukkan 0.0224 tambah 2x kuasa 2 per dengan 0.00623 tolak x darab dengan 0.00414 tolak x and then this thing equals to 54.3. Setuju? And you need to find that x. Kenapa saya ajar cara yang insert tu saya nak ajar memang tak dan sebab semua orang guna calculator yang berbeza saya nampak. And saya pun dah tak ingat, dulu pun budak yang ajar kat saya. Okay, saya pun dah tak ingat sangat. I can solve the quadratic faster than pressing the calculator. But not you, I guess. Go to YouTube. Dia ada cara dia. Find the way on how to insert the formula and get the x1, x2. Okay. Kenapa saya nak bincang soalan ni? Siapa yang dah buat, kamu akan dapat x1, x2 kamu dua-dua positive value. Betul? Dia bila quadratic, the best thing about quadratic adalah kalau value yang kita dapat satu positif, satu negatif. Okay, if satu positif, satu negatif, life is easy. Ambil terus yang positif. Negatif kita ignore, betul? Problem arise, x yang kamu dapat dua-dua positif dan x yang saya dapat as a reference 0.01141, saya dapat 1.5649 times 10 to the power of negative 3. Nak cara senang ke nak cara betul? Very good. Cara betul adalah kita akan tengok pada reactant. Okay. Dan kita akan tengok pada change. Dan cara nak tengok adalah tengok reactant kamu, value yang paling kecil. Kita ada dua reactant. Kalau ada satu seorang je lah tak payah pilih. Tapi bila kita ada dua reactant guys, pilih value yang kecil. I. Betul. Tengok perubahan dia berapa. That we are calculating over here is the changes. Agree? Kalau X yang kita kira adalah changes sayang, boleh tak perubahan kamu jauh lagi besar berbanding dengan apa yang kamu ada? Tak logik. Saya mula dengan 0.04. Tapi tiba-tiba X saya 0.01. Saya masuk dengan 4 sen. Tiba-tiba saya nak beli barang sekupang. Boleh? Betul? Alright, tak boleh, tak lepas sebab I started with this little. That is cara betul. Kalau lebih daripada satu reactant, tengok pada reactant yang bermula dengan initial yang paling kecil. Tak payah compare dua-dua bagi masa. Okay? Tengok value yang kecil, compare dia dengan changes. Pilih X mana yang logic. X yang kamu pilih tak boleh lebih besar daripada changes initial tersebut. Okay? Therefore, in this case, pakcik ni kita akan ignore. Tak payah padam sebab kamu objektif kan. Kalau dulu masa zaman subjektif, saya tak bagi budak saya potong, saya tak bagi budak saya liquidkan dia. Kekal sebab dia matematik. Kita ignore dan kita ambil yang ni. Betul? So this is the X yang kita akan guna untuk the rest of the calculation. Cara betul. Cara nak laju. Dapat 2X, dua-dua positif. Ambil yang kecil. Betul? Okay. Dapat X,
Dua-dua positif, nak laju ambil yang kecil. So sekarang pakcik ni adalah 10 kuasa negatif 3, pakcik ni adalah 0.01. 10 kuasa negatif 2. So negatif 2, negatif 3. Negatif 3 menang lah sebab dia kecil. Okay. Tu cara laju sebab nak jawab objektif kan, nak laju kan. So kalau dua-dua X positif, kita ambil yang kecil. Kalau X satu positif, satu negatif, ambil terus yang positif. Faham? Okay. And I think the biggest issue in here, selain daripada pemilihan X, quadratic. Isu dunia tu. Oh tak, soalan ni dia patut bagi equation. Kalau dia tak bagi equation, dia mungkin akan guna perkataan formation of H8. Alright, reaction between siapa? Formation of H8. Okay, dan kamu tahulah kita nak hasilkan H8. Good question by the way. Alright, boleh? Lagi? Okay. And I'm waiting for this question for so long. And nobody asked why ya? Sebab hang kira hang tak dapat X. Dapat X tu? Sama dengan saya. Good. Alright. Siapa yang tak dapat sayang, tekan dan jadikan soalan ni sebagai reference. Belajar cara yang key in formula tu. Guna soalan ni sebagai contoh. Make sure formula kamu betul dengan dapat X saya. Okay? Belajar sayang. Quadratic. Solve the max. When you get your X, I think everything will become very, very easy. Substitute it. Okay? Boleh? Ada masalah? Tak ada. Saya ada masalah. Saya nak guna soalan ni. Sebab soalan lain mesti kamu dah kira kan. Saya nak guna soalan ni. I want you to calculate the QC. And I want to know right now the system. The value yang dia bagi sebab dia dah bagi initial tu adalah bla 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 bla. I want to know the initial value bla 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 tu adalah at equilibrium or not. If it's not at equilibrium, it will shift to the left or the right. I want QC by using the initial value. Please. Alright, X kita dah selesai. Settlekan X kamu. I want change to this question. I want QC. Guna equation yang sama Guna equation yang sama. Formation of HI. Saya nak tahu QC saya lebih besar atau lebih kecil daripada KC. Saya pun tak kira lagi. You know what I miss the most? Ayam gunting. Dan depan pun tak tentu aku rasa. Tak tahu tu kawang ke tak. Saya tak Q. So tak payah aku kaya kilogram saya nak guna value yang dia bagi dari apa. Saya nak tahu value yang dia bagi dari apa atau Q adalah berapa.
Kamu ambil yang kelebihan saya. Ambil yang initial saya, ambil yang initial. Saya nak QC if this value. Alright, ni kira soalan saya sekarang tak ada soalan bawah ni. Baca soalan macam ni. Dah. Lebih kecil atau lebih besar? Kat sini is smaller or bigger? Kat sini your QC is smaller or bigger? Smaller than KC. Smaller. TV, the QC calculated is? 19.45. Okay. Alright. Soalan belakang pun ada QC saja je lah nak guna soalan ni. Soalan belakang tu kawan yang dah kira tu dah kira dah. Okay, can be. So, kenapa saya guna soalan ni untuk kira Q? Because the question started off with your product pun ada value. Okay, tak kisah produk atau reactant, dia bermula with the initial concentration at that much. Bila soalan macam ni keluar, initial ini, kita tak tahu sama ada dia dah equilibrium, atau before, ataupun after. Alright, sebab produk dah ada sayang. Produk dah ada, bermakna reaction dah bermula, betul? Bila reaction saya dah bermula, dia ada 3 keadaan. Sama ada saya dah capai equilibrium, sama ada saya tak capai lagi, ataupun sama ada saya dah lebih daripada equilibrium yang saya patut pegang. Okay? So macam mana nak buat, kita akan kira Q. So Q over here, the formula will be the same. First and foremost, the formula of the Q and the formula of the K will be exactly the same. But what makes your Q and your K different? Anyone? The value. Betul? The value that you put in over here must be not at equilibrium. Your friend over here using the word initial. Dia tak semestinya initial. Dia boleh jadi bila-bila masa. Dan yang penting, saya tak tahu masa tu equilibrium ke tak. Like this. Dia bukan initial dah. Sebab kenapa saya kata dia bukan initial? Walaupun soalan guna kata initial, dia bukan initial. Produk saya dah ada. Betul? Kan? Dia bukan initial dah. Saya tak tahu dia duduk kat moment mana. So, bila kamu tak sure dia duduk kat moment mana, ataupun yang kamu for sure adalah dia bukan pada equilibrium. Soalan tak cakap dia equilibrium. That is the time Q masuk. So Q masuk, kamu substitute in the value into the Q as what you used to do to the KC. So kamu ada 0.0224 kuasa 2, you know, all the value that you have, you just chuck it in. And then you press your calculator very, very correctly. And TV say, I'm getting 19 point something. Okay, betul. So bila dapat 19 point something, the KC given is 54.3. Dan saya, kalau saya buat soalan ni, tak kisah objektif ke subjektif, tak kisah soalan tanya apa. Bila Q dengan K, I always compare my Q lebih besar atau lebih kecil berbanding K. So bila saya tulis, saya akan forever tulis QC dulu ataupun QP. Alright, saya takkan mula dengan K. Sebab yang kita nak compare adalah, yang kita nak tahu adalah Q tu besar ke kecil, bukan K. So Q kat sini obviously is smaller than your KC. Betul? So obviously bila dia not at equilibrium lah, yang tu semua orang tahu. Not at equilibrium. Settle. Soalan saya. Alright. Dia bergerak ke kiri atau kanan? Left to right or right to left? Left to right. I have a very simple method that I've been using for my student all this while is, saya perasan budak tak nampak Q tu adalah, kenapa aku nak kira Q, kenapa saya nak buat Q. Apa maksud dia nak bergerak? Okay. So Q sekarang adalah keadaan yang kita tahu dia tak duduk pada equilibrium, dan cara yang senang nak tahu dia bergerak ke kiri atau kanan,
adalah tengok produk. Macam saya ajar dalam video. Senang. Kenapa nak tengok produk? Kenapa tak tengok reactant? Padahal kita mula dengan reactant. Sebab matematik. Directly proportional. Kita tengok Q dengan orang atas. Orang atas adalah produk. So kalau Q lebih kecil daripada K, Q kecil. Bila Q kecil bermakna produk sikit. Betul? So logik dia adalah bila not at equilibrium, apa maksud dia? Not at equilibrium and smaller. Not at equilibrium and smaller means product less. Bahasa pasar, produk tak cukup. Betul? So bila produk tak cukup bermakna dalam beaker tu sekarang reaction dah bermula. Tapi reaction tak boleh berhenti lagi, tak capai equilibrium lagi sebab produk saya tak cukup. Bila produk tak cukup, apa yang kita buat? Kita perlukan lebih banyak produk. So kita bergerak kepada satu direction, we will shift to a direction where we can produce more product. Because that is my product. Betul? Bila kita bergerak ke arah dia, bermakna kita hasilkan dia. Alright, always remember when I move to that side, I will actually produce it. And I need more product. So I produce or I move to the HI. And very obvious, I will shift from left to right. Setuju kah? Okay. Done. Dah belajar Li Chatelier? Ada tengok-tengok sikit. Dalam Li Chatelier, we use the word equilibrium position. Over here, we use the word reaction. Okay, sebab kita tak capai equilibrium lagi. Alright, saya tak ada equilibrium lagi, yang bergerak masih adalah reaction. So we shift from the left to the right sebab saya nak hasilkan lebih banyak produk. Make sense? Boleh beza Q dengan K? And you know, the best thing adalah soalan Q senang gila nak detect. Soalan Q, bila masa nak guna Q? Soalan suka tanya ayat ni. Dia akan tanya, dia akan question kamu, is the system now at equilibrium? Tak percaya, kita tengok. Decide whether the system at equilibrium. Ada lagi. Is the reaction at equilibrium? Nampak? So soalan Q tak pernah jadi isu. Saya rasa isu dari awal, I hope you can see it now. Isu awal untuk chapter 6 adalah budak tak tahu nak buat I stable ke tak. So dari awal saya bagi tahu, saya tanya benda pertama je. Value yang ada tu, initial atau equilibrium? Yang tu benda pertama. Kalau soalan tak cerita langsung pasal initial, dia tak bagi tahu langsung pasal initial, dia tak tanya langsung, soalan tu mesti takkan buat I stable. Betul? Tapi kalau soalan tu ada bagi pasal initial ataupun dia tanya pasal initial, I stable baru masuk. Dan soalan Q tak pernah jadi isu. Sebab soalan Q jelas. Kamu tahu kamu nak kira apa. Okay? Alright. Dan yang ni saya nak bagi jawapan je sebab saya rasa semua dah kira. Okay. So 21. Can I have the Q is bigger or larger? Saya nak bagi soalan lain untuk kamu kira. Bigger or larger? Bigger. Kamu dah kira kah? 21. Kena kira Q juga kan? QC bigger or smaller? Tak ada soalan ni. Apa masalah? Tak tahu, tak hati. Dia tak minta, dia minta weh. Which gas will increase or decrease in concentration, which will have decreased when the mixture come to equilibrium? When the mixture come to equilibrium means all this adalah before equilibrium. Before atau after lah. Yang pasti belum lah. Okay. Less than. Okay, ada yang nak kira less than. This one? Q or QC or QP? More than. Okay. Kira this one? QC or QP? QC less than. Okay. Lagi? Setuju? Tak ada lah kan? Okay. Senang. So soalan lain. Bagi on the spot, kira sekarang.
Saya nak ubah satu. Boleh lah, tak apa. Last question of today. Tak ada equation, buat sendiri. Macam biasa saya nak jawapan daripada Google Meet. Use the quick straight away. Guys, very quick question. Formation of ammonia by mixing nitrogen gas and hydrogen gas. Equation yang kamu tulis. Siapa produk? NH3. Ammonia kena jadi produk because it's a process of formation. Okay. Check your reaction, please. And I will have the equation or the equation.
concentration. Kena buat estimate. Utilization lah. Utilization. How guys? Perlu kita perlu buat estimate. What wrong with the KC guys? It's just now you're not calculating. Perlu estimate. Tak perlu estimate. Soalan tak tanya Malaysia, soalan bagi unknown at certain point, tak tahu bila. Okay, tak perlu estimate. The question start off with at certain point. Sayang, can we use the mole straight away masuk dalam whatever? Cannot, betul? So number mole kena tukar kepada number mole kena tukar kepada molarity. Thank you. Ada volume? Number berapa? Ada kaitan dengan berapa? Very berapa? Kita yes.
sikit salah. From Google Meet, I want answer from foot 3. Will it be too much? Okay. Equilibrium, Miss. Never mind, I will do. You seem a bit struggle. And dah hujan lebat. So, sebelum internet saya disconnect, bagi kita bincang yang ni dulu. Okay, sorry saya jelas lagi. Jelas, Miss. Alright, great. Okay. So, what's the question have right now adalah equation. The first thing the question started off with the perkataan formation of ammonia gas by reacting with nitrogen gas and hydrogen gas. Therefore, equation kamu adalah ammonia gas mesti jadi produk. Itu trik pertama dalam soalan. Kalau kamu perasan soalan Q sentiasa senang, betul? Tapi soalan Q boleh jadi Q3. Dia boleh jadi soalan level 3. So macam mana nak jadi soalan level 3? Dia tak bagi equation, dia tak bagi KC atau KP yang kamu boleh guna terus. So pertama, equation. The formation of ammonia, so kita dah tahu kita tak ada ammonia sebagai produk, balance the equation and everybody is gas. Benda kedua, dia bermula dengan number of mole, guys. Dia bermula dengan number of mole dan perkataan yang saya guna sangat-sangat jelas. At a certain point. So bila at a certain point, adakah initial? Adakah dia equilibrium? Tak, dia duduk kat satu titik yang aku tak tahu dia duduk kat mana. Betul? Therefore, kita tahu yang ni mesti adalah Q. So Q ada dua, QC, QP. Soalan bagi number of mole. Ha nak kira yang mana? Ha rasa? QC, betul? Senang. So kita nak cari QC. So nak cari QC, kita kena tukar semua number of mole kepada concentration. Dan kita nak label. Ammonia found, tak boleh label initial, tak boleh label equilibrium. Sebab kita tak tahu dia duduk mana. Hanya adalah concentration ammonia 0.725 divided by 2.5. So kamu dapat concentration ammonia. Concentration nitrogen gas 0.656 divided by 2.5. Concentration hydrogen gas 0.875 over 2.5. Betul? Sebab semua orang pun baru kira, so saya pun kena kira lah. Bawa adil. You have 0.29 molar. You have 0.2624 molar. Betul ke? You have 0.35 molar. Betul? Dan untuk sini kita boleh cari QC. So the QC, by using the equation, you will have concentration of ammonia kuasa 2 over concentration of nitrogen gas and hydrogen gas kuasa 3. Setuju? Jangan salah tekan kalkulator. Semua value dah ada. So QC akan sama dengan your ammonia 0.29 kuasa 2 over your nitrogen 0.2624. Darab 0.35 kuasa 3. And dah gaduh dah. Cuman, siapa betul? Siapa betul? Sama tak? Aku nampak 74 something. Let me count. Aku tak percaya ke hampa bila kira macam ni. $7.4753. Betul? So, the second problem arise. The second problem arise adalah yang saya kira adalah QC. Betul? Soalan bagi KP. Boleh guna? Boleh guna terus? Okay, another issue that always come out in the exam for the question Q adalah masalah yang wujud adalah budak selalu ambil K dan kira terus dengan Q. Tak boleh. Kalau saya nak compare Q, QC mesti kena compare dengan KC. Kalau saya ada QP, saya mesti kena compare dengan KC.
T. Tak boleh compare pressure dengan concentration berbeza. Okay? Nasib baik tangkap gambar skrin bukan tangkap gambar saya. Tangkap gambar saya kena bayar tau. Artist, you know. Just joking. Yeah. Do it. So you have your KP over here. You need to change it to KC by using the same formula. Betul? Alright. KP dah ada 7.25. KC adalah yang kita nak cari. R 0.08206. Temperature berapa? Delta N? Delta N negative 2. Betul? So this is the type of question that might come out in your objective later on if the question want to ask about quotient. And of course soalan tutorial akan keluar lah. Yang senang-senang tu dia boleh keluar, tak ada masalah. Tapi how to make it harder? By not giving you equation. Sayang, bayangkan equation tadi human salah, ada a few orang salah equation. Kalau equation kamu terbalik, you're gone. You know? You're done. So equation. Baca soalan betul-betul. Formation atau decomposition. Apa yang berlaku. Okay? Yang kedua, bila dah ada equation, tengok betul-betul pasangan yang saya ada dengan yang saya nak guna. Yang saya ada adalah QC. Yang diberi adalah KP. Saya tak boleh guna. So saya kena cari KC. Nampak? And saya tahu KC yang kamu kira sangat besar. 5 digit, betul? Kamu dapat 160 blah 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 blah. Betul? Okay? So obviously QC is much smaller than your KC. Jauh lagi nak sampai equilibrium. Produk sangat-sangat tak cukup. Kenapa saya tahu produk sangat tak cukup? Sebab Q saya sangat kecil. Kenapa saya ajar cara sampai tak payah nak explain, tak payah nak tengok equation, saya ajar terus guna produk. Sebab dia keluar objektif. So the moment kamu nampak Q kecil, kamu dah tahu dah. Compare macam ni lah sayang. Compare Q dengan produk je. Q kecil, produk sikit. Produk tak cukup, bergerak ke produk. Betul? Alright, senang. Kalau saya ada Q besar, the moment kamu kira-kira, lepas tu kamu dapat Q lebih besar daripada K. Tak payah tengok equation pun tak apa. Q besar. Alright, bila Q besar, produk banyak. Betul? Dan bila produk banyak, reactant tak cukup. Right? Bila reactant tak cukup, bergerak ke reactant. So saya ada reactant, saya ada produk. Sekarang yang tak cukup adalah reactant. So kita bergerak ke? Betul? Saya nak ajar cara laju ni. Saya nak ajar cara yang kamu boleh jimat masa. Tempat yang tak boleh jimat masa, keluar ice table. Tak boleh nak jimat masa sangat. Hang kena buat ice table tu. Apa lagi? Alright, hang kena buat ice table tu. So tempat yang saya boleh ajar teori, bila data N sama dengan kosong, KP, KC macam mana, benda tu saya akan cubalah. Tapi kalau benda tu adalah keluar number of mole, hang kena kira concentration. Hang kena kira lah concentration. Right? You cannot do much. Okay? Question so far? Ada masalah? Yang penting, 3 benda. Can you write the equation? Okay? Because if you can write the equation, you will then can write KC, KP. Itu benda paling asas. Equation, KC, KP. Ada masalah? Okay? Benda kedua, perlu ice table atau tak perlu ice table. Yang tu isu dunia lah. Dan saya rasa gata-gata again. Sebab bila saya tanya number of mole ni initial ke tak, kamu boleh jawab. So kamu tahulah bila masa nak guna ice table tu. Dan benda yang ketiga, Q. Alright? Benda yang ada lain adalah delta N, how to change KCKP, degree of dissociation, benda tu semua cerita pasal ice table. Benda tu dia boleh keluar kat mana-mana soalan yang dia nak keluar, as long as soalan tu ada KCKP. Soalan chapter 6 tak banyak dalam final. Dan untuk saya dia tak susah. Okay, kita jangan kisah sangat chapter tu keluar berapa soalan. Alright, kalau nak keluar test score kurang 10 sen pun tak dapat keluar. Kalau 80 adalah A, 79.9 tetap adalah B. Is that clear? Jangan target chapter. Faham? Jawab semua. Alright? Jangan rasa chapter tu 3 soalan, 4 soalan. Sikitnya soalan dia tak payah study lah. Sayang, kadang-kadang the 3 questions save your life. Okay? Especially chapter 6, chapter 7 yang kamu rasa nak give up.
chapter yang tak pernah keluarkan SPM selalunya soalan tak susah. Alright? Soalan chapter 1, soalan benda-benda yang kamu belajar, soalan tu yang kita akan bagi challenge. So jangan let go chapter 6 ini. Faham? Okay? Alright, any questions so far? Alright. Kalau tak ada soalan, next week we will be going into topic 7. Sama macam hari ni, macam topic 6. Topic 7 saya nak fokus pada exam. So kita akan bincang topik yang saya rasa dia boleh keluar dalam exam je. So kita takkan go theory, kita akan go soalan terus. Kita akan buat soalan terus dan saya akan ajar daripada soalan. Boleh? You need a lot of calculation. So make sure you have your calculator and a lot of your papers. Okay? So any problem with session today? Yang duduk kat rumah? Is my voice okay? Line okay? Everything visible? Great. Thank you. Kalau tak ada apa, I think I will see you next week. Alright? Oh! Mana saya boleh lupa? Topik kertas hari tu okay. So kat kuliah. So tak apa. Kamu tak payah buat topik kertas tu dah. Ada 2-3 orang kot yang dapat rendah. So 2-3 orang tu tengoklah nanti. Dan seperti yang saya cakap, soalan 20 kena hantar sebagai soalan tutorial. Nanti saya akan letak tapak kat Google Class. Okay? Alright. Kalau tak ada apa, I think that's it. Thank you, class. Thank you, Miss. Cepat pergi beli makan. Saya makanan dah habis.